Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin mendakwa parti itu menjadi mangsa pendakwaan terpilih selepas ketua penerangannya Dato' Wan Saiful Wan Jan didakwa atas dakwaan rasuah RM6.9 juta. Ringgit. Pada sidang media di Kompleks Mahkamah Jalan Duta hari ini, bekas Perdana Menteri itu berkata, setiap parti memerlukan dana untuk beroperasi dan ini termasuk dana daripada penyokong korporat. Katanya Pakatan Harapan dan Barisan Nasional juga telah menerima dana daripada penyokong dan beliau mempersoalkan mengapa pemimpin mereka tidak didakwa di mahkamah. All of us are working for the party and they work voluntarily. But of course, any political party for that matter wants to have the support of the supporters and everything. And there's nothing wrong with that as far as we are concerned because there's no law yet that has been enacted in parliament as far as political donation is concerned.